abang saya masa tu saya macam aduh saya tak tengok. So, saya tengok sedih. Cik Bi jadi tu umur berapa? Jadian? Saya rasa masa tu saya umur 9 kot. So tapi dah faham lah erti kehilangan. 9 tu umur 8 tahun. Ada 2. Ajar dua. Tapi bila tadi hari tu Rohan kata patutnya dididik anak tu, tapi kenapa bocik ni lebih suruh pada kuah tu kan? Cik ni kelakar ke ataupun bila ni cakap tu? Ya, saya kelakar lah. Sebab kenapa cik ni? Ya, sebab saya apa soalan lagi? Kira yang kan tadi dia kata cik ni lebih kuah. Lebih over pada mama dalam hal ni. Tak, start over pun. Saya cuba, saya tak cakap apa-apa kan dia. Saya cuma bagi share je lah kan nasihat. Saya cuma menajar dia tu je. Dia sentap. Dia cakap saya, dia jaruk boleh pula. Cik Bi, sekarang dah lebih berat. Okay, sorry. Cik Bi, sekarang dah lebih berani untuk make up. Nampak untuk lebih lebih berpenampilan. Kenapa Cik Bi? Hah? Kenapa lebih sekarang dah boleh kita lebih berani bermakeup, dah cantik. Why? Dulu macam Cik Bi macam reserve sikit kan? Oh, sebab sekarang dulu kan saya tak suka pakai makeup. Jadi bila dah pakai makeup tu saya rasa macam dah tak boleh dah tak pakai makeup. Macam tu. Tapi saya lagi suka tak makeup lah sebab tak buang masa kan. Balik-balik tu cuci tak keluar. Tapi Cik Bi selesa lah dah sekarang bermakeup ni. Selesa. So Cik Bi tengah belajar makeup ke ataupun Cik Bi biarkan orang makeup Cik Bi ke macam mana? Saya ada orang makeup PA mama saya. Tapi saya makeup pun pandai, sendiri pandai. Cik Bi sekarang okey dari segi penampilan ke arah apa orang kata tak macam tak feminine lagi. Sekarang masih orang saya suka pakai seluar baju besar-besar. So bila nak ke arah feminine? Saya ke arah pakaian yang selesa untuk saya. Saya tak suka pakai pakaian yang seksa-seksa saya. Yang nak nampak cantik tu, baik kita pakai baju biasa-biasa supaya walaupun kita nampak macam tak cantik dalam pakaian tu, tapi kita sendiri rasa selesa. Buat apa kalau kita pakai baju yang macam seksa, ketat, gatal semua tu. Cik Bi, siapa idola Cik Bi dalam berfashion ni? Nak tiru siapa? Billie Eilish. Siapa? Billie Eilish. Wow. Selalu minat dia lah. Saya minat dia sebab dia punya baju-baju tu dia tak chump over. Dia macam pakai oversize baju. Oversize saya suka pakai baju oversize. Cik Bi tadi mama kata you akan mewarisi empayar perniagaan dia. So benda ni menjadi satu tekanan tak untuk you? Tak. Sebab benda ni adalah benda yang akan tangga-tangga untuk saya menuju ke hari dewasa saya nanti untuk sudah mahir dengan bisnes. Kalau ada orang dia dah besar-besar tu dia dah tak tahu cara bisnes, atau dia baru nak belajar bisnes. Tapi saya dah kecil-kecil ni sudah belajar bisnes, dan bila saya dewasa saya lagi mahir, harap-haraplah. Tapi ialah bila dah diberi orang kata tanggungjawab untuk menjaga bisnes ni, macam mana kehidupan ini sebagai seorang remaja? Benda ni menyekat tak? Dia mengikat saya pada persekolahan dan juga pembelajaran saya jugalah. Macam ni, mungkin boleh pasangkan sikit lah pesan tadi kepada mereka yang suka mencari ke luar sana, dekat lantang, tak ada kisah siapa lah, pesan kepada orang. Kalau nak carut gurau-gurau tu boleh, tapi kalau dah tersakiti hati orang tu kenalah minta maaf. Jangan sampai terlalu over ni. Kalau kita nak carut-carut tu macam biasa-biasalah kawan-kawan, macam gurau-gurau. Tapi kalau carut-carut yang macam kecam-kecaman macam selalu ni netizen, dia akan carut dan kecam. So supaya korang berhentilah sebab tak baik. Jadi tapi tak apa kalau